Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua para penonton sekalian? Selamat datang sekali lagi ke Lensa Digital. Siri kelima pada hari ini, kita bersama-sama lagi dalam sebuah pentas mengupas, menyelusuri tentang perkembangan teknologi yang terkini, dunia digital yang lebih terkehadapan. Untuk sama-sama kita melihat apakah manfaat untuk kita memperbaiki untuk kita memperjuangkan lagi uh, dunia teknologi maklumat ini untuk manfaat seluruh uh, dunia insyaallah. Baiklah tajuk pada kali ini kita tampilkan satu tajuk yang begitu uh, terkini juga dan juga menarik The Rise of BYOI Enterprise Identity Beyond Campus. Uh, insyaallah pada hari ini kita akan membawakan kita menampilkan seorang seorang pakar yang uh, begitu hebat dalam uh, bidang ini. Uh, dan uh, dengan ini kita ingin menjemput yang bagi Prof Dr. Suhaimi Minapis. Assalamualaikum Prof, apa khabar? Ya, yeah, yeah. Waalaikumsalam okay. warahmatullahi Sorry, sorry. <laughs> okay. tak, uh, alright, alright. Prof merupakan pengasas pengasas Sifulan Malaysia dan juga ketua pegawai eksekutif di Runisoft. Terima kasih pada Prof atas kesempatan sama -sama. pada hari ini ruang yang diberikan untuk sama-sama berkongsi dengan uh, semua penonton sekalian uh, berkaitan dengan BYOI ini. dan juga untuk maklumat penonton sekalian hari ini kita uh, tayangan pada hari ini secara langsung boleh ditonton menerusi USIM TV Facebook eh Facebook USIM TV secara live jadi sama-sama sebarkan kepada siapa yang masih lagi uh, belum tahu, boleh sama-sama maklumkan share link ini untuk kita sama-sama saksikan perkongsian pada hari ini. Baiklah prof uh, berkaitan dengan uh, BYOI bring your own identity. Hari ini kalau kita kita lihat ya, identiti adalah sesuatu yang begitu penting dan juga utama terutamanya bila kita berada di dunia digital ataupun di dunia online. Ha, saya saya sendiri pergi uh, saya sendiri bila saya masuk Facebook Facebook mewakili identiti saya. Ha? saya masuk ke Instagram saya bawa identiti saya. Okay, betul. so perkara ini makin lama makin lama makin lama kan di universiti juga kita ada pelbagai um, aplikasi uh, pelbagai platform yang memerlukan identiti kita. Maksudnya orang yang betul kan untuk melakukan pelbagai urusan. Jadi pada hari ini bila uh, ada orang pertama kali mendengar BYOI, mungkin dia tertanya-tanya, mungkin dia pernah tengah dengar yang lain, BYOD dan sebagainya kan. Hmm, tapi BYOI ni barangkali sesuatu yang baru bagi mereka. So kita nak buka persoalan kita pada hari ini berkenaan dengan mungkin Prof boleh ceritakan apakah itu BYOI, apakah konsepnya dan kongsikan tentang rise of BYOI ni. Silakan Prof. Okey. Terima kasih, terima kasih Cik Faiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Alhamdulillah uh, saya diberi peluang untuk saya bercerita sedikit tentang BYOI. A uh, okey saya if I can share my screen jadi senang sikit saya nak kupas uh, apa itu BYOI sekejap ya saya akan buatkan share screen. Okey. Okey, um the rise of BYOI enterprise identity beyond campus. Uh, merupakan tajuk yang akan kita bincangkan pada hari ini. Tadi C Faiz tanya uh, sebenarnya hmm. uh, apa itu BYOI dan dia dia juga uh, menyentuh tentang BYOD. Saya nak tanya semua orang siapa yang tak tahu uh, makna BYOD. Saya rasa semua orang uh, of course yang pegawai apa yang memang involved dengan IT mesti dia orang tahu tapi yang tak involved dengan IT, guru-guru, uh, orang-orang yang di you know, suri rumah semua mungkin uh, tahu tentang BYOD. okay, okay. Betul? Bring your own device. Tapi sebenarnya apa yang kita cerita tentang BYOI? So, what is BYOI? Okay, BYOI bermaksud bring your own identity. Maknanya ke mana-mana kita pergi seperti dengan Cik Faiz tadi cerita. Identiti kita adalah di mana-mana. Dan identiti kita ni jugalah yang memungkinkan kita dibenarkan untuk mengakses sesuatu untuk good dan juga untuk yang tak berapa good. Kalau untuk yang good mungkin saya you akan kata okey saya such and such such and such si fulan bin si fulan. Tapi yang tak so good ni dia akan cerita oh saya ah uh, tak tahulah apa namanya kan uh, pokok ubi ke sebagai dia punya nama identiti samaran. So B Y O I or bring your own identity adalah satu konsep di mana pada akhir uh, presentation saya sini uh, semua orang akan realize betapa pentingnya identity Dan betapa pentingnya kita protect our identity So that is basically the gist yeah? Apa akhirnya intipati yang saya akan bercerita Jadi bertitik tolak kepada online interaksi Ataupun interaksi dalam talian Sebenarnya apa yang kita buat dalam online Mesti bermula dengan identity nak masuk mana mana pun dia akan tanya ID dengan password kita tak kira lah nanti kita akan cerita panjang lebar dia punya uh, apa jenis jenis uh, apa terang platform sosial media and so on yang meminta kita memberitahu siapa kita sebenarnya ataupun nama kita based on identity. So maknanya apabila kita nak sign up kepada certain services mesti ada minta email dia dan email itulah yang menjadi ID kepada sistem. Jadi itulah basically what is BYOI, bring your own identity. So moving forward, sebenarnya bila cerita tentang bring your own identity, kita tak boleh lepas daripada password. Password, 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 password. Itu yang sebenarnya memungkinkan kita protect ataupun kita uh, apa kata orang me menghindari daripada orang masuk akaun kita dan hijack akaun kita. Harap-harap tak adalah orang yang dengan tak berapa bagus hijack kita punya akaun uh, dan selepas tu jadi macam kita dan buat benda-benda yang kurang Elo uh, elok. So jadi sebenarnya password ni adalah satu benda yang amat penting dan amat Orang yang kadang-kadang tak berapa kisah sangat Okay So macam tu ramai orang Saya rasa saya sendiri pun ada juga Saya juga ada juga guna password manager dulu Dan jadi sekarang aa, Dengan adanya kesedaran tentang Bring your own identity Dan kepentingan identity Maka saya cuba kurangkan sikit aa, Menggunakan password manager So I think Ramai orang tahu password manager ni Ada sepuluh Dua puluh mungkin lebih daripada tu setiap satu akaun login tu lain password tapi apa-apa pun dia akan buat masuk dalam email dan username yang sama cuma harus diingat di sini yang paling penting kalau boleh janganlah guna password kita password 1234 p a s s w o r d 1234 untuk semua Okey, itu satu benda yang memang paling senang untuk orang itu tapi rasa-rasa tuan-tuan dan tuan-tuan tak berapa apa kata orang tak akan buat benda macam tu. Please remember, harus diingat harus kita create unique password untuk setiap account. Walaupun kita ada sama account, sorry sama email, it's okay. Tapi this much nak uh, tak berapa teruk dari segi risiko security-nya sekiranya kita ada unique password untuk setiap account. So um saya kalau boleh Cik Faiz saya teruskan sikit tentang cerita panjang banyak-banyak tadi Cik Faiz ya. Silakan silakan prof. Kita nak tahu juga okay, okay. tentang uh, konsep okay. dan juga RISE tu. Ha, Okey okay, okay. okay. Jadi yeah. jadi sebenarnya konsep BYOI ni sebenarnya kita dah buat dah. Tadi Cik Faiz pun ada cerita. Uh, saya nak masuk Dropbox, saya nak masuk Facebook, saya nak masuk GitHub, saya masuk Google, saya masuk Instagram, masuk LinkedIn, masuk Microsoft. Wah oh, panjanglah, benda-benda tu yang saya tulis kat belakang tu sebahagian daripada uh, dalam slide saya ni sebahagian daripada apa yang kita panggil social sign on. Okay, social sign on ni maknanya uh, untuk kita social media ataupun uh, media sosial ni. Yang kita menggunakan biasanya lah pada secara generalnya mungkin ada Gmail account Dia akan guna untuk Gmail untuk Dropbox And everything Or Facebook account Dan digunakan untuk benda-benda lain selain daripada itu So memang you all semua dah come across The option to use Apa yang ada ID dengan password combination uh, Daripada Apple ke uh, Saya just bukan kata Apple saja Tapi sebagai example Okay? Apple ke, Google ke, ataupun Facebook. Dan kita memang ada dah. Dan memang ada dalam kita punya social media ni, dia akan tanya, sign in by, sign in with Facebook, sign in with Google. Dan itu sebenarnya melukakan norma kita sekarang. Eh? Kalau kita ada sekarang ada norma baru dalam COVID, ah, benda ni dah memang inherent ataupun memang dah kita hayati setiap hari. <coughs> so, Social sign on ni sebenarnya adalah satu bentuk BYOI. Maknanya identiti kita adalah identiti yang kita kata dalam Facebook. Yang ada ni kata okey saya ada dalam Google. Now, ada isu di situ di mana nanti saya akan kupas cerita tentang uh, benda ni. Google ni kalau kata su saya Suhaimi, saya buat Suhaimi 1, Suhaimi 2, Suhaimi 10, Suhaimi 100, dia akan bagi juga kita punya email. Jadi kita boleh apa yang kita panggil uh, menyama sebagai Suhaimi 300 ke umpamanya. Jadi itu sebenarnya yang menimbulkan pelbagai masalah walaupun Suhaimi uh, hanyalah satu walaupun mungkin dalam dunia mungkin ada beratus Suhaimi saya rasa tak tahu lah ada ke tidak. Tapi itulah dia a uh, drawbacknya ataupun itulah uh, yang kita panggil yang kurang menarik dari segi menggunakan social sign-on untuk sesuatu yang serius. Jadi, uh, on one hand, benda ni jadi senang. On another hand, uh, mungkin benda ni boleh dijadikan sebagai apa yang kita panggil uh, pedang dua bilah ataupun uh, pedang yang ada double-edged sword saya tak tahu dalam bahasa Melayu pedang dua bilah ya eh, Cik Faiz. Mana boleh pedang dua bilah, pedang dua apa ah? Ha? boleh <laughs> lah <don't> tu. <laughs> boleh lah tu. Jadi maknanya any technology, okey, eh, boleh untuk bagus, for good, also also untuk for benda yang tak bagus-bagus ataupun for ill intent ataupun for bad things. So basically that's what it is and social science on ada isu related to that ya yeah? So of course uh, apabila kita cerita sikit panjang sikit tentang uh, kalau adalah umpamanya ni benda ni sebenarnya kadang-kadang bagus juga uh, apabila kita gunakan connected account ataupun account Facebook ke whatever uh, untuk uh, beberapa uh, platform then kalau kita ada compromise ke dengan Facebook kita just simply tukar dia punya account dan yang lain semua akan bertukar juga jadi bagus in in one way Okay. Uh, cuma uh, apa ni kadang-kadang uh, uh, orang juga uh, menggunakan multiple password across multiple that use the same email macam saya kata tadi. Semua orang masih guna lagi. Okay. Kadang-kadang uh, semua orang buat macam ni dan memeningkan kepala. Saya sendiri pun kadang-kadang alamak saya terlupa. Hari tu saya linkkan apa ni saya punya account dengan uh, password ni tapi lepas tu Allah mak, lupa pula. Ini normal. Okey. Cuma benda-benda uh, yang macam gini ke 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 apa kata orang? Kebaikan ataupun the benefit uh, manfaat untuk kita buat single ID for multiple uh, services ataupun single ID untuk pelbagai benda yang kita ada adalah sesuatu yang bagus. Dan of course benda ni should be brought to the university dan memang ada Uh, inisiatif untuk mengorak langkah kepada universiti. Okay, so itulah dia sebenarnya basically uh, what is uh, social sign on. So saya lepaskan benda ni untuk uh, balik kepada Farid, Faiz dan mungkin saya, saya akan uh, uh, okay, uh, mungkin boleh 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 ini cerita balik ya. Okay, okay. Terima kasih Prof. Saya dah clear. Saya betul-betul baru nampaklah perkara ni. Walaupun Aa. sebenarnya perkara istilah BYOI tu sebenarnya dah ada, dia dah ada dah pun kita guna pakai. Ada. Betul tak? Betul. Uh, kan macam kita Prof cerita tadi tentang apa melalui media sosial ke social sign sign on dan sebagainya kan. So perkara tu dah pun berlaku dan juga telah pun kita lakukan dengan uh, dengan aktif sekali. Okay. Betul. Uh, so Betul. Ha uh, betul. Cuma, so cuma menjadi itu. Kalau kalau boleh saya tambah di situ. Encik Faiz, sekejap. Ah, ya, saya ya. boleh tambah ya. di situ. Sebab benda ni penting. Sila, sila, Prof. Ke, ke, ke apa ni, kesahihan, ketentusahan social sign on boleh diragui hmm. sebab kita boleh menyamar. So, Haimi boleh ada so, Haimi satu, dua, tiga, empat. Itu yang menjadi isu dan itu sebenarnya Betul. sesuatu yang amat penting untuk semua orang realize. The fact that double-edged sword tadi, untuk kebaikan pun dia boleh buat dan untuk menyama untuk buat benda yang tak elok pun boleh dibuat. Itu very important ha, betul. untuk semua realize betul. betapa pentingnya kita ataupun macam mana kita menjaga identiti kita tu. Okay? Very, very important. Okay, okay balik to you, cik Maiz. Okay. okay, betul tu Prof. Uh, bila kita tengok dekat media sosial ni kan macam adalah fake fake account dan sebagainya kan. Tulari itulah yang memang nak kata nak kata kebaikannya pun memudahkan kita, tapi dalam masa yang sama untuk tujuan kejahatan pun banyak. So saya nak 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 terpikir yeah. beberapa persoalan. Uh, mungkin kita boleh masuk juga dalam satu pertanyaan berkaitan dengan uh, entity authentication framework ni, assurance framework. Maksudnya nak pastikan uh, authenticity dan juga uh, kepastian tu entity tu. Mungkin ada ada standardnya dan yang, yang tertentu dalam memastikan perkara ini dapat uh, diimplementasikan. Di Silakan betul, Prof. Betul, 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 betul. You are jumping ahead of the gun because mungkin saya ada sikit lagi untuk saya bercerita sebelum saya bercerita tentang adanya ISO IEC 291. Oh, ada ISO nya. Ada. Okey, oh, right, right, right. okey. Memang saya tertanya-tanya tadi berkaitan framework Tapi, lah, ada tak suatu framework ataupun standardnya. Ah ha, boleh teruskan Prof. Okey, tak apa. Tak apa. Cuma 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 saya nak sembang-sembang sambil kita berserenta bersantai ni. Semua orang right. mungkin tahu orang-orang like. IT yang involve dengan security, yang involve dengan dengan data uh -huh. center mesti tahu tentang ISO IEC 27001, ISO ISMS. Okay. I think it's a known fact. Okay, it's right. a known fact. Tapi kita moving into entity assurance. So, itu saya nak bercerita sedikit on my next phase dan mungkin saya akan cerita sedikit tentang Selepas social science Saya nak kupas sedikit tentang Apa yang ada di sekitar campus kita Okay So saya move ha, on laik, balik laik ah, ah, Saya okay. move on balik Dan saya keluar balik kepada saya punya Ini ya eh? Saya punya Apa Slide Senang sikit jadi nampak Okay Of course uh, BY, BYOI in the enterprise Maknanya BYOI di tempat kita sendiri yang kerja Tempat kerja kita Maknanya kalau the case USIM sekarang adalah di USIM So BYOI oh, sebenarnya okay. dah so popular Dia memang dah dalam enterprise space memang dah ada I'm sure I'm very sure uh, Dekat USIM pun ada single sign on Dekat universiti saya di UPM pun ada single sign on di universiti semua, kalau tak ada single sign-on tu saya tak tahulah. Sebenarnya most enterprise, most universities memang ada single sign-on yang mungkin, yang mungkin hanya dalam lingkungan boundary digital campus dia saja. Mungkin SSO tu digunakan untuk dalam kampus dan to a certain extent menggunakan sesuatu teknologi memungkinkan dia mengakses uh, services yang ada di luar kampus. So of course Benda ni ada Dan kita akan cerita sedikit Tentang as we go along Dalam masa 40 minit lagi Yang akan datang So okay. Dalam kata yang lain Apabila staff dan pelajar Masuk kepada dalam device uh, Di dalam campus uh, Dengan ID Dengan password ke Saya tak tahulah You seem mungkin Pakai fingerprint ke Mungkin sekarang Pakai facial recognition I think you seem Terkedepan dengan Benda-benda yang Benda-benda macam gini ni Mungkin ada iris scan uh, Kut Ya Encik Faiz pakai iris scan ke untuk login? Oh, belum lagi, belum lagi. InsyaAllah, insyaAllah nanti kita tengok <laughs> macam mana. Teknologi <laughs> sentiasa, sentiasa ada dan kita kita akan lihatlah dengan lebih jauh bagaimana. Betul. Saja eh, je usta, saya nak, nak, Saya saya tahu, <laughs> saya saya tak tahulah sampai kepada that extent sebenarnya. Sajalah. Ya, sebenarnya itulah. Sebab ID dengan password, that is the only form of login untuk Betul. yang diperlukan untuk access work file untuk access email pada hari yang itu. Jadi terpulang juga kepada polisi sama ada nak uh, biarkan apabila dah masuk dia akan sentiasa masuk sampai the next day kita keluar ataupun macam bank selepas 3 minit uh, tak ada aktiviti dia akan tendang you keluar. So basically benda-benda ni semua is something yang teknologi ataupun teknikal yang memang kena make decision ataupun kena di, dibuatkan sebagai polisi. Itu bukan uh, topik untuk hari ini. So, of course, sekarang dah jadi borderless campus dengan adanya pandemik, dengan adanya apa, staff dengan student punya workspace environment ni dah bukan katanya mesti dekat dalam campus saja. I'm sure many, many people, many, many Uh, staff dengan student, especially the university, uh, work from home, work from WFH and so on. Okay. Now baru nak masuk selepas COVID jadi di endemic ni barulah nak mula masuk balik. Tapi having said that, uh, how can be sure that kita akan uh, balik kepada normal tak akan buat? Apabila jadi endemic kita kena hidup dengan uh, COVID 19 Jadi kepentingan borderless campus dan kepentingan uh, bring your own device in the enterprise using your single sign-on enterprise for external service maknanya apa gunakan USIM punya ID dengan password boleh digunakan untuk segala apa yang ada di external service yang uh, diperlukan untuk semua universiti uh, staff dan student so benda ni How can we do that? Ah ini yang akan bercerita juga uh, in the next phase uh, sebelum akhir saya punya presentation. So all in all, uh, saya moving into ni Faiz moving into uh, the that uh, apa ISO IEC itu okay. So bye bye Apa pun yang saya cerita sejak 10 minit yang lepas is all about making sure betul-betul tentu sahkan the trust tu kepercayaan kita kepada apa kata orang uh, identiti seseorang tu is all about sama ada kita percaya orang tu real ataupun orang tu tak real so it's all about assuring that you trust that identity dan in order for you untuk trust any identity of course you tak boleh percaya uh, you can kalau boleh kepada saya i will never trust social sign on because sebab tadi saya kata boleh jadi Suhaimi 100 Suhaimi 200. So at the end of the day, yang paling penting adalah identity verification. Ah ha, ini yang saya taruh di bawah cop tu, identity verification of user. Kita kena sahkan betul-betul sebenarnya identity ni belong to Suhaimi dan Suhaimi itulah sebenarnya kena bagi tahu kepada yang menanya that betul saya ni Suhaimi. Ah ha, how do we do that? How do we do that? Ah ha, bagaimana kita nak buat? Ah ha, itulah kita bercerita. So selepas daripada ISO ni saya akan cerita kemudian. So Hafiz, okey so moving on. Saya cerita tentang ISO IEC 29115 colon 2013. So saya cerita because benda ni tak boleh main-main. So saya tunjukkan di sini uh, ia berbunyi information technology, security technique, entity authentication assurance framework. It is an entity authentication assurance framework. Maknanya entity ni tak kira lah dia punya student, staff, university dia punya authentication ataupun ketentusahannya mesti di betul-betul tentusahkan. So adalah satu kerangka security. Alright. So ISO IEC uh provide the framework untuk kita manage macam mana kita nak make sure ketentusahan Uh, authentication kita ataupun ketentu sahan ID dengan password kita kita tu to belong to the the, the exact right person. Alright. So, I tak nak bercerita tentang banyak-banyak ni. Macam nampak banyak busy-busy sikit. But, a level of assurance mesti ada verifikasi. They have got to be adequately verified. It has to be proof the identity dengan apa cara pun. There has got to be a means ataupun satu uh, pemudah kepemudah caraan untuk kita buktikan identiti itu adalah benar. Itu satu. Dan yang membuktikan kata benar dan uh, dan sahih itu juga orang yang bagi itu ataupun entiti yang bagi ataupun organisasi yang bagi mesti juga tak boleh dihack, tak boleh dikompromis. Itu level of assurance nombor dua. Lepas tu yang nombor tiga uh, Entity ataupun organisasi Macam in this case universities uh, In the case of USIM Sebenarnya USIM sendiri yang, memunyak, yang mempunyai Dan juga mengawal Semua credential ID dengan password tu Simpan elok-elok Securely dalam campus Okay Dan apa-apa benda lain lah Yang mungkin memungkinkan uh, Benda ni boleh disupport Ataupun menyokong tentang bagaimana you simpan dan control the credential ID dengan password. So basically that's what it's all about. So moving on, sebenarnya saya dok cerita tadi kadang-kadang kan sampai kata iris, sampai kata iris scan, sampai kata guna thumbprint, sampai kata guna facial recognition adakah benda tu sampai kepada tahap me me menyusahkan orang? So inilah sebenarnya dia outlinekan di sini apakah peringkat-peringkat level of assurance dia ni. Okay. Level of assurance yang paling tinggi yang mana untuk polis dan military saya rasa dekat Malaysia pun benda ni dibuat adalah menggunakan uh, proof of possession, menggunakan kriptografi, menggunakan sesuatu yang you ada ataupun hard kriptografi, menggunakan iris scan, menggunakan facial recognition, whatever form, so that benda ni adalah super secure. Tapi takkanlah kita nak pergi access the internet nak gunakan super secure macam ni. Ya, eh, Encik Faiz, memang pening kepala. Setengah jam nak buat benda ni semua. Memang habis harulah. Uh, in the morning <laughs> nak buat ID nak buat login habislah jadi sampai pukul 10 pun tak habis lagi untuk login. Selaskan so, kali tak login pulalah. <laughs> uh, last, last login tak login. Jadi itu yang paling susah tapi dia ada dia punya tempat. Dia ada di tempat polis mm -hmm. dan militeri penting benda tu. And that's one. Yang kedua yang lebih sikit senang adalah uh, dia ada multi factor authentication. Banks umpamanya require verification dengan ada tag. I think semua orang hmm. faham. Tag is something that you have di mana your mobile phone akan digunakan untuk send the tag. Kalau memang hmm. memang mobile phone tu you punya, dan nah number tu you punya, maka you akan dapat tag tu. I think semua orang tahu tentang benda ni. Tapi itu juga adakah kita nak juga nak masuk uh, login in kena send tag lagi haru mungkin kalau 10 tak sampai mungkin by, by pukul 9 jadi mungkin macam tadi kata tak perlulah Mereka. tak payahlah nak <laughs> apa nak log in kalau tadi kalau tadi pukul 10 sekarang mungkin pukul 9lah <laughs> mama dah mula pukul 9 jadi ini lagi masih kita, lagi kita, lama kita, kita lah. Ha. Betul. betul ini yang kita, kita kena everybody understand the fact that a technology dan keperluan tentu sahan mesti fit ataupun mesti secocok untuk purpose fit for purpose ya yeah? jangan sampai kita terlalu paranoid sampai nak gunakan level 03 level of assurance 3 hmm. or even level of assurance 4 untuk simply Apa? nak login Okay hmm. so basically that's what it is tapi Takkanlah kita nak masukkan facebook dengan google account kita untuk masuk dan login itu level of assurance Nombor satu That means okay. Level of assurance The lowest level of assurance Maknanya langsung tak ada kepercayaan Little or no confidence Exists in whatever you gunakan uh, Identity yang you gunakan If you guna Facebook, Google And so on and so forth Maknanya Kita self-asserted Maknanya oh Uh, um, bila kita log in, oh, I, I, can call myself Suhaimi. Okay, somebody else, another one, which is actually mungkin Faiz. Oh, I can just put in Suhaimi 1, 2, 3 because Suhaimi dah digunakan untuk Facebook. And I can post like Suhaimi. So, tak ada kepercayaan. No confident. Kita pun tak nak macam tu. So, this is actually comes level of assurance nombor dua maknanya level of assurance nombor 2 ni i can safely say between 70 ke 80% is the normal yang kita buat ada sedikit form of confidence ataupun kepercayaan dengan identity yang kita tunjukkan tunjulkan menggunakan our own uh, home organisation i ah, inilah sebenarnya nak bercerita tentang ni identiti yang level of assurance nombor 2 ni adalah memang identiti as claim. Kita kata kita sebenarnya Suhaimi dan akan Suhaimi boleh log in to UPM. Jadi maknanya dengan adanya Suhaimi ni boleh masuk dalam account UPM, maka Suhaimi tu memang betul ada dalam human resource list of UPM. So, berserta dengan Cik Faiz ataupun siapa-siapa saja. Cik Faiz mungkin okey. Masuk mm -hmm. the, the ability untuk Cik Faiz Masuk dalam account Usim pagi-pagi tu Dah cukup untuk Verifykan sebenarnya Cik Faiz sebenarnya a real first, A real person So all in all ha, Benda ni lah sebenarnya Apa yang saya nak cerita Kena lah buat promo sikit kan This is mm -hmm. where apa yang kita panggil Sifulan Electronic ID Sifulan Electronic ID Sebenarnya bekerja dengan verify ataupun menetusahkan identiti berasaskan kepada kebolehan untuk kita masuk dalam home organization. Bermakna apabila orang tanya, eh cik Encik Faiz, uh, where are you from? You daripada mana? Encik Faiz kata, no, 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 I'm from USIM. Okay, kalau you tahu from USIM, why don't you try masuk dalam USIM punya login? Okey, tak apa. Saya masuk dalam login USIM. Di dalam USIM punya kampus. Masuk-masuk sana. Memang tu. Apabila dah jantik aja benda tu. Maka encrypted token menggunakan sifulan EID ni. Akan dihantar kepada requester. So that is all about. Jadi benda ni memang the, most senang. The most vetted. Dan taklah sampai perlunya iris, scan and so on and so forth. Okay, so I think saya saya okay. saya berhenti dulu sekejap dekat situ untuk mengam, apa, ya, mengambil ah kias yes, tengok untuk tengok balik sekejap ya saya keluarkan balik. Okay. okay, okay, baik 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 prof baik prof saya nampak apa ni contoh-contoh uh, yang prof bawakan tadi kan uh, memang nampak jelas lah sebenarnya di universiti memang bila kita laksanakan uh, seperti itu dia tidaklah terlalu terlalu complicated kan macam kita nak Betul. masuk ke apps bank dan juga ataupun uh, ketetaraan dan sebagainya. Tapi itu Betul. lebih praktikal untuk untuk suasana yeah. di universiti. Uh, sekarang saya pun dah uh, dah barulah nampak oh faham rupanya dia ada dia ada level tu kan. Dia ada level-level yes. dia untuk memastikan mm. uh, perkara itu mengikut standard. Uh, jadi Betul. sekarang ni kita jelaslah nampak rupanya memang dah ada standardnya, dah yeah. ada ISO-nya yang, uh -huh. yang yang prof bagi tahu sebetul tadilah. So kita nak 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 kaitkan jugalah tentang uh, bila Prof cerita tentang di kampus dan sebagainya uh, bersama dengan orang kata solusi-solusi yang ada saya rasa menarik juga. Mungkin Prof boleh tambahlahkan lagi sedikit penceritaan tu berkenaan dengan Enterprise Identity ni beyond kampus. Oh, okay. Okay, okay. Okay, okay, okay. Sekejap. Saya kena tarik nafas sikit dulu. Apa, <laughs> bantul, Prof? Ha, nafas dulu. Okay, nah, kita sambil nak, berbual insyaAllah. Okay. Saya nak, uh, nak poinkan sikit di sini. Sebenarnya, sebenarnya saya tak sure okay let's be frank about it I, I tak tak tahu okay Mungkin sirim dah buat dah Dah ratifikan dah ISO 29115 mungkin sudah Saya tak tahu okay. kalau ada mungkin Siapa-siapa yang mungkin mendengar ni Kalau memang kata-kata sirim Yes sirim sudah Alhamdulillah Tapi kalau sirim Mereka belum ah kan? ha, Kalau sirim belum Mereka? Perlu benda ni Okey, mm -hmm. dengan era kita nak bercerita tentang My Sejahtera lah, nak cerita tentang I, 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 apa? Uh, identity digital national lah. So benda-benda macam gini ni uh, kesedaran tentang pentingnya identiti ni saya tak perlu nak cakaplah banyak. Sebenarnya mm -hmm. banyak orang duk kata, oh akaun saya kena hijack, lepas tu scam <laughs> scam datang duk masuk dalam Instagram you lah. Uh, lepas tu somebody duk kata eh ada someone ni betul-betul ke you stuck dekat mana-mana dan minta duit semua tu semua is all happening. Yeah. Okey. Ke re reality okay. memang tengah berlaku kan? Reality ha? memang ada. Yeah, Jadi macam kita tinggal. dan diri kita sendiri pun. Ya. Yeah. Sebenarnya memang hmm. diri kita sendiri pun. So so this ada thing yang saya nak tekankan kalau boleh semua rakyat hmm. Malaysia dan siapa-siapa yang mendengar sebar-sebarkanlah sebenarnya penting kita protect kita punya identiti. Jangan senang lenang untuk mengatakan kata. Saya nak buat simple mm -hmm. sajalah sambil-sambil ni sampai saya tarik nafas ni. Yeah yeah yeah. Every time apa every oh, time apa. bila kita apa every time apabila kita fotostat IC, um ada tak mm -hmm. you make it into the practice semasa you hantar tu, you crosskan kata hanya untuk orang ni saja. A very simple thing. Oh, saya rasa tak, saya tu jarang saya orang buat macam tu. There <laughs> you go. Bayangkan Betul. kalau sekiranya pun, saya punya IC uh... dapat kat sana dan orang lain kita nak gunakan untuk uh, Dapatkan uh, register nombor baru Tapi kot-kot mm -mm. dia nak buat loan bank Oh bahaya tu Prof <laughs> haa, So Betul, jadi, Betul. Hmm. jadi Kalau benda tu secara fizikal di sini Yang online Lagilah senang uh, Online okay, lagilah boleh Boleh ambil senang. kesempatan juga juga nak, nak buat jahat dan. Dan, And so and so on and so forth. Sajalah. Okay, tak apa. Berbalik kita ada saya saya nak share saya punya screen balik ya. Ah, uh, sila sila prof. Kaitan okay, dengan okay, beyond okay, campus ni. Silakan. okay, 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 okay. Sekejap. Eh. Okay. Alright. So moving on. Ah, enterprise identity beyond campus. Maknanya di sini okey, kita agree. Uh, C Faiz mm. nak masuk, dah boleh masuk log in, dah boleh claim, dah boleh log in untuk tengok uh, apa kedat, apa ni kata orang uh, kedatangan kan attendance punch in, punch mm. out system, boleh lah uh, Bolehlah masuk main dalam sistem mm. dan uh, I don't know sejauh mana you mungkin keluar daripada sistem ni untuk tengok email. Ataupun untuk mungkin menggunakan Saya rasa apabila you keluar Saya tak tahu you sim macam mana Tapi mungkin email Kalau gunakan Microsoft ke whatever Mungkin you akan guna your Benda ni akan seamless Saya rasa harap-harap seamless itulah semua Okay ha, Itu satu Tapi how about other things? How about video conferencing? Ha, mungkin ada juga yang memang you ni Tapi kadang-kadang benda-benda macam gini Boleh di-extend Maknanya enterprise identity You sim ID tu adalah sesuatu idea yang amat powerful, amat penting untuk kita sebarluaskan untuk memungkinkan kita ada satu form ataupun satu bentuk identity proofing ataupun satu bentuk membuktikan identity Cik Faiz ataupun identity Suhaimi. Okay, so enterprise identity beyond campus. Macam mana beyond campus? Okay, macam mana beyond campus? Ah, inilah hak kita nak bercerita sedikit. Alright, ah ini mungkin saya kalau boleh benda ni Encik Faiz, benda ni menginvolvekan ah uh, student dan pelajar juga. Saya bagi example mm -hmm. macam ni lah mungkin not so much related to the general ah uh, katorang staff ya. Yeah? Tapi benda-benda yang ni especially of course university semua universiti tiada pelajar, tiada pensyarah maka tiada university. Ini mean, tak ada supporting staff baru tiada university. So student and staff is our bread and butter tentang university. Jadi as a consequence of COVID-19 ni banyak research and education began to shift towards federated single sign on for better identity assurance. Maknanya saya tahu dah you seem Uh, gunakan VPN lah, making sure that the single sign-on can be done from outside lah. Okay? But of course, semua orang tahu tentang uh, remote access library resource subscription. Lah. I think semua orang tahu mesti kena nak daripada luar, perlu ada login lah menggunakan certain proxy lah, apa benda. But this is beyond. Okay? Moving forward, beyond uh, library resources yang semua orang familiar adalah... I give you one example. A European Union Erasmus Plus, okay, Erasmus Plus Mobility Program. Benda ni satu program mobility pelajar dan juga mobility staff yang mana because of the COVID require non-EU user, non-EU user, maknanya user yang, yang bukan daripada EU countries atau EU states to log in via Edugain. Ha, saya cerita tentang Edugain tu nanti kemudian. Ya. So we are Edugain, which is actually World Inter Federation Verification as well as Authentication. Okay, Edugain adalah World Umbrella ataupun satu penaung kepada segala mak datuk ASO tadi itu when it comes to research and education service. So itu satu part. NCBI because ada COVID-19 genome sequence data and everything. NCBI is National Center for Biotech Information, National Institute of Health. Siapa-siapa researcher yang nak buat untuk COVID-19 and everything memang akan gunakan NCBI database, gene bank lah, protein bank and everything. Dia memungkinkan satu benda lagi ekstra. Dia sudah masuk kepada level of assurance nombor tiga. Di mana Perlu multi-factor authentication Selain daripada logging in Menggunakan edugain Untuk non-US institution Untuk non-US institution maknanya kita semualah maknanya the rest of the world Yang memang bukan dekat US mem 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 Mereka require Ataupun mereka akan menentukan syarat Dia login dengan edugain Okay, that is normal normal level of assurance nombor nombor tiga. Dia minta juga multi-factor authentication which is actually dah jadi masuk level of assurance nombor dua. Okay, macam guna tag. Dah jadi macam bank pula. So, trend ni memang berlaku dan akan ada makin banyak, makin banyak, makin banyak lagi orang akan mula aware, mula better identity assurance, mula menggunakan university single sign on sebagai the vetted identity uh, provisioning. So that is basically uh, saya nak bercerita tentang yang campus ni. So sebelum tu saya akan bagi balik kepada kepada ni saya stop sekejap sebelum saya bercerita uh, tentang yang ini kan, yang lain semua. Okey. Kejap eh. Ya yeah, bro. Okey. Okey, go ahead, go ahead. Saya saya stop kat situ sekejap because this will be the next phase. Saya nak kalau boleh orang faham that okay. kita akan moving to extend kita punya USIM ID dengan password ni sebab, sebab the world demand such thing. Betul, um, betul. Saya um, nampak uh, tadi yang bila Prof cerita tentang uh, realitinya, once bila dah jadi macam uh, COVID-19 punya pandemik ni kan. So hmm. ada ada beberapa beberapa uh, platform yang memerlukan kita mempunyai identiti kita terutamanya identiti penyelidik contohnya kan. Uh, yeah. So dengan nama betul. universiti menggunakan nama universiti itu lebih trust lah, lebih trusted lah, betul of tak? Of uh, so macam macam nak nak, nak kita nak um, nak access macam macam project tadi apa protein bank, gene bank, ah, bank dan bank, sebagainya. Uh, okay. So perkara-perkara ah. itu Memang dia tidak mudah kalau kita hanya pakai kita punya kita pakai Facebook saja no, mana? Kan. masuk betul tak. <laughs> <laughs> Jadi perkara Sebab itulah yang memalukan. Uh, ah. Yeah. Ya, kampus ni identiti tu. Betul. Perkara itulah juga yang seeloknya -se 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 uh, all universities in Malaysia uh, to be aware of that tentang kedatangan benda-benda hmm. macam gini. Betul sebenarnya betul. I'm not saying that kata langsung tak boleh masuk. They make it life difficult for you. Jadi susahlah. Dia, dia tak akan mudah-mudah mempercayai kita kan. Dia tak akan mudah-mudah. Hmm. Maknanya hmm. dia okay umpamanya macam NCBI ke benda-benda lain. Dia akan minta kata hmm. can you verify that you are actually a staff of Universiti Putra Malaysia dengan bawa surat. Hmm. Uh, producekan surat daripada <laughs> you punya pendaftar. Hantar surat dekat kami. Ataupun maybe dia nak interview kita. Tengok muka kita betul ke. I mean these betul. are the sort of things yang memang the reality. People dia akan suka akan lagi. Ya. Dia akan lebih suka dan hmm. mula, mula, orang dah dah tak trust kita dah. Betul. Okay, the trust tu hmm. dah dia nak higher level sikit. Dia nak betul-betul sure. Yang betul-betul orang ni sebenarnya Suhaimi, orang ni Faiz betul-betul. Dia tak boleh kata Faiz walaupun macam mana sekarang pun. Sebab banyak betul. sangat kepalsuan dalam dunia ni. <laughs> ha, kepalsuan begitu dia. mudah lah kalau online ni kan. Ya. Yeah. Hmm. Saya kira penonton mungkin uh, jelas apa yang Prof kongsikan sebentar tadi tentang uh, tentang kata beyond campus ni lah maksudnya kita membawa, membawa identiti tersebut. Uh, mungkin Prof ada penambahan lagi berkenaan ini sebelum kita masuk ke seterusnya untuk kita lihat solusi pula. Oh, uh, saya tak ada. Mungkin saya saya lepas ni saya akan bercerita sedikit tentang uh, Sifulan. Saya akan bercerita ha. tentang Sifulan. Dan mungkin uh, kalau orang-orang yang first time mula mendengar si Fulan ni, dia akan cakap, apa Suhaimi ni mengenalkan mm. si Fulan? Sebenarnya, to tell you point, sebelum saya cerita tentang si Fulan, mm. saya nak cerita sebaik sedikit tentang kenapa saya panggil uh, solution kami ni si Fulan sebab uh, saya betul tu prof. prof prof boleh sambung sebab saya memang tertarik sebentar tadi bila prof kata sebenarnya ada si fullan ID dan sebagainya boleh digunakan ya. pakai uh, kan so saya saya kira memang nak nak terus tanyalah terus terus persoalkan uh, kepada prof mungkin boleh berkongsi mungkin itu salah satu uh, solution yang ada di Malaysia silakan prof ya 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 betul betul itulah salah satu solution cuma tadi saya nak tahu bagi tahu sedikit historical ah ha, ha, saya, saya punya staff saya biasa kata banyak kepalsuan dalam dunia ni. Memang betul banyak kepalsuan <laughs> dalam dunia ni. Dan banyak juga orang menggunakan si fulan bin si fulan ataupun fulan bin fulan. Maknanya anonymous ha, untuk attack anonymous, orang. Anonymous. Yeah. Anonymous. Jadi hmm. saya akan nanti kalau you nampak di akhir saya punya take home point, saya tak mahu laju hmm. kita tapi akhirnya saya nak semua orang tak boleh gunakan si fulan bin si fulan untuk mengakses. Hmm. Itulah the reason why saya taruh the name si fulan bin si bin okay. si fulan ni. Itu saja dia punya tu. Jadi the moment saya cakap pasal si fulan aja orang Melayu lah terutamanya dan orang Arab pasal dia kata fulan bin fulan. Semua ha, memang memang senior. sebelum ni fulan and fulan kan. Si fulan lah kita memang guna secara ha, secara famous ni gunakan istilah tu. Betul. Betul. Dalam, dalam orang Melayu tu. Betul. That is why saya nak orang to trigger dia punya mind that there will not be any more sifulan bin sifulan dalam hmm. mengakses benda. You Itu kena, kisahnya. Itu kisahnya Al-Kisah Seri Hikayat Seribu Satu Malam. Okey, <laughs> saya bercerita sedikit tentang Ah, uh, saya nak uh, pergi share saya punya screen balik. Baik, silakan uh, Prof. Ada? Silakan. Okey, saya nak balik saya punya ini kan. Okey, Moving on, okay. Saya bercerita tentang Sifulan Ben Sifulan. Sebenarnya, ah uh, Sifulan is actually a short form of Sifulan Malaysian Access Federation. Ah uh, kalau nak tengok dari situ, https://sifulan.my. So Siful Sifulan Sifulan Malaysian Access Federation is actually stands for, saya tak lah banyak-banyak, tapi Secure Identity Federation on Unified Lightweight Access Management. Ah ha, itu dia punya sebenarnya. Tapi pening kepala, panjang sangat. okay. is an access federation untuk research dan education entities in Malaysia. Okay. ah ha, itu penting. Sifulan sebenarnya memungkinkan ataupun memudah carakan uh, satu service a uh, ke rangka kepercayaan ataupun trust framework services service that will help organization to get connected and then also to deliver as well as to consume untuk bagi uh, kemudahan ataupun uh, mendapat kemudahan uh, secara secure dan secara global maknanya si fulan is actually uh, doing that. Maknanya it is a trust framework service. So sipulan ni sebenarnya bukan sesuatu benda yang baru. Saya bermula sipulan bersama rakan sejawat saya Encik Muhammad Farhan Saugi itu yang saya amat berterima kasih kepada beliau. Harap-harap dia adalah mendengar yang ni. Ah, uh, So uh, saya bersama dengan uh, Encik Muhammad Farhan Saugi saya punya research assistant masa hari zaman 2008 2010 kita start berfikir dan mengoperasikan sifulan ni sejak 2014 lagi okey 2014 lagi kita mula mengorak langkah buat sifulan dan kalau dilihat di situ saya punya point kat situ officially accepted diterima secara rasminya sebagai ahli yang ke-57 of Edugain pada 16 Julai 2018. Cik Faiz, empat yeah. tahun, empat tahun kami bertungkus lumus sebab bukan senang untuk dapatkan compliance. Betul, bukan senang tu. Ah. Nampak pada tempoh masa tu bukanlah sesuatu yang semudah ABC. Alhamdulillah, satu perjuangan yang berjaya. Betul alhamdulillah. So benda ni sebenarnya it's not an easy dan semua orang kata alah sajalah. Adik some people may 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 disagree. Alah benda ni senang aja kacang putih aja. Memang The technology semua orang mungkin tahu uh, mungkin uh, mungkin the recipe mungkin dia orang tak tahu dan apa yang penting di sini is our activity yang selama 4 tahun ni bukan sebab teknologi. Ini adalah sebab kepentingan polisi framework. Penggubalan hmm. polisi, penggubalan certificate of uh, provision pro, apa ni uh, service provisioning semua di vet oleh peringkat antarabangsa di European Union. Sebab Prof dia melihat kepada trust tu, kepada kepercayaan tu kan. Jadi dia ya. bukan mudah-mudahlah nak lepaskan sebut. Dan dan ini nanti saya akan cerita tentang edugen ni mungkin saya akan bercerita juga sedikit. Jadi edugen ni is uh, moving hmm. forward. So our acceptance di diterima sebagai ahli edugen adalah merupakan satu benda yang pada kita a big achievement untuk kami sebab hmm. uh, Sifulan member sekiranya semua yang masuk sebagai member of Sifulan bukan saja boleh access services daripada sendiri punya. But also hmm. sendiri meaning Daripada Sifulan dekat dalam Malaysia saja Tapi services yang Ada di tempat-tempat lain Maknanya kalau dekat US uh, Ada services dia akan Menggunakan remember menggunakan uh, Services ataupun Menggunakan ID dengan password di bawah Sifulan sebab Sifulan hmm. Telah diterima sebagai an Official member jadi Segala apa yang Sifulan buat dia dah trust Hmm uh, jadi nanti saya bercerita itulah dia sebenarnya uh, kita bercerita dan untuk Mengkebelakangkan sedikit kita punya uh, Malaysia punya international involvement dengan Myren and everything adalah sejak hmm. 1997 sampai 2003. Ni this ada yang zaman-zaman dulu yang tadi uh, kawan duk kata kenal Suhaimi since dalam masa video conferencing. Benda ni lama. <laughs> Okey, lama. So apa poin yang saya nak dilihat nak bagi tahu di sini? Si fulan is global. Okey, si fulan is global dan saya, kami punya moto local ID global trust. Okey, local ID global trust. Maknanya you menggunakan ID lokal tapi that ID lokal laku as global level. Okey, guys, itu sebenarnya ke apa yang kita nak bercerita. So Faham, paham. Ah so moving into edugen ah, saya nak cerita sedikit tentang edugen so that you all akan appreciate di mana sebenarnya kedudukan si fulan. Edugen Interfederation adalah connect semua identity federasi benda ni mungkin roughly guide saja nampak dia kalau ditulis kat situ nombor dia 700 plus federation of the world 4200 identity provider maknanya ah, entity macam use sim universiti luar negara dan juga apa ni pemberi perkhidmatan ada dalam lebih daripada 3200 dan authentication setiap minggu ni uh, data ni dah lama sikit 35 juta number of authentication menggunakan Edugain seluruh dunia termasuk uh, a member lebih kurang at least 35 juta per week estimated ah uh, saya tak tahu lah estimation ni bila tapi a uh, benda ni yang memang untuk, untuk, untuk lihat number dan 30 juta estimated number of pengguna. Okay? Besar eh video punya dia punya number dia tu. Hmm. Betul. Besar dia punya number. Jadi saya nak tengok lebih sikit uh, next one akan nampak lebih. Ah uh, inilah sebenarnya oh. among the latest sedikit. Walaupun benda ni mungkin keep on uh, adding, the latest is about 20,619 entity sama ada uh, entity itu adalah university ataupun college ataupun sekolah. Dan juga hmm. service provider Yang ada dalam EduGain Dengan 74 Saya rasa sekarang dah mungkin Dekat 80 Lebih dah kot federation And the number Accounting And kalau Encik Faiz Lihat Kalau nak nampak Siapa-siapa yang tak lihat eh, Nampak tak Green green arrow ni Ya yeah, ya yeah. Kami ha. nampak situ Ah ha. Tengok Yang Yang nampak merah tu Malaysia Dan mungkin Singapura Singapura dengan Malaysia Is the only one Yang sekarang ada Dalam world federation Alright, okay. Okay, jadi maknanya kita Hebat dah terke depan. Terke yeah. hadapan. Hmm. Memang kita dah terke hadapan. Jadi region kita ni, saya tahu uh, uh, Thailand uh, is applying. So saya tak tahulah mungkin sekarang dah mungkin lebih senang. Tapi sebenarnya kepayahan untuk buat dia punya drafting, dia punya cata tu yang masalah. <laughs> Indonesia pun sama. Jadi kesungguhan untuk mereka tu, jadi maknanya kita dan Singapura, Singapura memang expected lah, senang kan dia negara yang memang tech savvy dan digital ni. Jadi hmm. dia dengan Malaysia is the one yang memang officially member of the, the ni. So kalau dilihat di sini, Afrika dekat tengah-tengah, Afrika ni memang mungkin masih belum lagi. Tapi the number will be counting the South uh, Southeast Asia pun tempat yang memang ada lu, ruang dan lebih banyak lagi. Dan the next is actually Greenland dengan dengan a little, a little, bit of the mid mid apa kata mid America ada dekat situ. -hmm. -mm. Okay, so soon it will be covering the whole entire world. Then soon there will not be anything, especially when it comes to research and education. There shall be no sifulan bin sifulan in terms of assessing. Okay so Ya yeah, insyaAllah kita menuju ke situ lah Betul InsyaAllah kita menuju ke situ lah Jadi cerita dia gini Jadi uh, mungkin saya nak stop dekat situ juga sekejap uh, Mungkin uh, ataupun saya nak teruskan sini Habiskan sikit lagi Teruskan ini. Prof Teruskan okay. silakan So uh, when it comes to all that Kita dah ada dah dia punya trust framework Kita dah ada dah the ability Untuk menggunakan uh, University Institutional Home Organization ID Dengan password untuk mengakses worldwide sekiranya menepati dengan nilah masuk joining si fulan dan si fulan of course memang dah ada part of edugain uh, notwithstanding dengan that of course sekarang kita tahu in a pandemic era or research sekarang are uh, to be conducted online so this is the reality okay the adoption uh, the pandemic sekarang pun semua sekarang kita panggil ini uh, encik Farhan punya punya apa uh, coin word virtual of things. Maknanya bukan internet of things or I, uh, it's virtual of things. Everything is virtual now. Dengan adanya pandemik ni, kalau dulu kita kata should be, oh benda ni mungkin dalam setahun, dua, tiga, empat lagi. Tapi dengan adanya pandemik, everything to be shifted kepada 2020. Itu yang menggelabah semua. Dengan uh, apa pdpr lah, dengan dia punya internet tak cukup lah, dengan ada benda. Uh, semua memang orang orang-orang uh, orang Jawa katalah ini saya ada mungkin kawan-kawan yang Jawa kelabraan maknanya macam macam apa maksud tu prof ha apa maksudnya tu kelabraan ni macam ayam nak bertelur dia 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 oh, dia, okay. dia, dia, dia <laughs> panik, betul panik. Saya saya kira seluruh penduduk dunia ataupun Malaysia sendiri ah. memang kelangka sebab dia berlaku secara tiba-tiba dan juga tak sangka tapi dalam masa sama keperluan tu untuk meneruskan urusan tu kan terutama dalam education dan sebagainya you memang are sangat right. penting ha, kan betul jadi secara tak langsung cik faiz dan juga tim dekat SDEC dipaksa hmm. ya dipaksa ataupun terpaksa untuk shift service focus instead of towards kita nak kata dalam kampus tapi sekarang semua nak berfikir tentang virtual environment. Semua nak fikir yeah. tentang pentingnya kena simpan video conferencing, pentingnya untuk ada cloud online collaborative platform, learning management system, pentingnya ada virtual private VPN punya login and so on and so on and so on and so on. Okey? Yeah, so itu yang dikatakan dengan virtual hosting tu apa? Ad, kita nak adapt dengan virtual of the <coughs> <-O -T> tu. <laughs> uh, virtual of things. Ah ini kredit kepada Cik Farhan because dia yang coin this word. Kalau dia mendengar oh. tu maknanya bagus alhamdulillah. Okay mm. So basically <coughs> so all in all much is not lost ataupun ada atau silver lining lah. Ada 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 nampaknya lah sikit at the end of the tunnel that we are very fortunate. We are very fortunate now in Malaysia, in Myren, in what we are doing to have a global collaboration framework. Okay. Umpamanya Edugin, saya dah bercerita. I'm sure people yang faham tentang yang in the education tahu tentang EduRome. Dan juga kita akan bercerita juga, saya tak sempat masa untuk cerita tentang EduVPN. So, benda-benda yang macam gini adalah sesuatu yang memang dalam global global collaboration framework memang dah ada dah cuma mempercepatkan dan memaksa kita untuk accept this virtual of things ni adalah sesuatu yang memang timely ataupun dah tepat pada masanya but of course memang adalah kekangan-kekangan basic teknologi yang memang kurang internet yang tak cukup uh, kuat uh, duit yang tak cukup and so on and so forth. So that's that's basically apa yang kita ada at this present moment. So basically apa yang kita nak lihat di sini the core framework to enable global learning initiative Ini ah, ni global online learning ah GOAL eh I think dekat you I don't know ada lagi tak dekat you sim goal ni Oh goals ada ada jadi the core ada. framework of goal or whatever activity that you do as in terms of the teaching and learning as well as in research is the ability to have identity federation Which is actually Sifulan, to have Edu which is actually global uh, Wi-Fi roaming, Edu VPN, which is actually virtual private network. So all these things accessing to research management, accessing to scientific computing, accessing video conferencing, accessing electronic resources, matcham like, library, database, Sini. So, so actually, this is actually the scenario at this present moment. Okay, the scenario. where identity federation uh, actually play a very big key role in tandem with EduRoom dan eduvpn. So, I I I I stop dekat situ for now untuk kita bagi uh, relax sikit untuk semua orang uh, ambil nafas sikit. Oke, okay. yeah, bernafas dulu, hadam dulu apa yang <laughs> apa yang prof kisahkan. Saya lihat ya prof memang betul-betul berpengalamanlah dalam bidang ni daripada dari segi penceritaan orang kata perjuangan kan nak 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 membawakan perkara ini utamanya di Malaysia sendiri bila kita tengok map tadi memang nampak sesuatu yang begitu membanggakan jugalah Malaysia antara yang yang terkehadapan juga dalam aspek ini Terima masih pada si fulan lah Terutamanya kepada prof kita lah so bila prof berkongsi tu memang kita nampak kita nampak Uh, titik peluh dan juga usaha dan juga kepakaran tu memang ada pada orang semoga, ni. Semoga semoga Allah semoga Allah uh, menerima apa yang uh, usaha yang kami buat insyaallah. Amin amin insyaallah insyaallah insyaallah. Baiklah uh, jadi perkara ini uh, memang dah pun uh, orang kata Malaysia dah ada sesuatu yang uh, yang boleh kita nilah kita boleh boleh per, perkuatkan ya Terutama dari Betul. segi identiti ni. a uh, Mungkin uh, Prof ada nak nak berkongsi lagi berkaitan dengan bagaimana kehadapannya perkara ni Okay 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 good uh, Now now let me let me let, uh, saya bagi going balik uh, kepada uh, my slide I think the time pun dah boleh tahan dah ni So because I one hour <laughs> jadi tak apa saya uh. Saya I think I think ada a few more slides Okay Yes Prof Prof prof, ah, kongsikan dulu apa-apa yang apa yang ah, lagi yang ingin ditunjukkan okay. berkenaan okay. dengan seperti tadi tentang uh, solution yang ada ataupun apa yang kita ada. Dalam masa okay. sama seterusnya prof boleh kongsikan future ni macam mana? Ha uh, bagaimana okay. kehadapan Good. kita nanti. Okay. Teruskan Prof. Okay, apa? this will be okay, this will be my my last segment insya-Allah sampai kepada hujung. Sebenarnya so, apa yang kita cerita di sini sebenarnya kita ber, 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 cerita tentang benefit research education, benefit of uh, hmm. uh, academic lah academic benefit. Tapi sebenarnya BYOI ataupun identity yang ada yang kita ada ni vetted or verified identity, the benefit hmm. sebenarnya beyond academic. Maknanya beyond research and education. And this is where hmm. I akan share sedikit some of the benefit walaupun ini sesuatu yang memang mungkin belum di cat on ataupun belum belum jadi dekat Malaysia secara meluas. Jadi cerita sini apa dia sebenarnya benefit of enterprise identity beyond campus? Maknanya, macam mana kita boleh take advantage menggunakan USIM ID dengan password, especially this in this case is actually untuk pelajar, okay? Hmm. Untuk pelajar. This is sebenarnya holds true untuk pelajar. Jadi, upon joining Federation of Sifulan, members of institution mungkin uh, student ataupun staff dia. Can be eligible in the dekat UK umpamanya ni example fine example academic discount of purchases saya nampak gambar kat situ food and drink begini pun boleh dapat discount sekiranya you log in menggunakan your university ID oh menarik tu Prof saya rasa ah. satu Sesuatu yang membuka mata juga Betul uh, Dan boleh mendatangkan balik Orang kata Manfaat lah Ataupun keuntungan dan sebagainya Betul Jadi benarnya the, the saving on the Part of student dapat discount The saving on the, the Special discount ni Dedicated Specific Kepada orang yang boleh Buktikan Dia datang daripada Akademik hmm, Betul Nampak tak Jadi kalau you tengok kat sini You need this kan eh? You nampak dekat atas ni ada learning, maknanya segala kursus-kursus yang ada Food and drink ni saya tulis Nampak burger kat sini Ada burger, hmm. ada kebab, ada apa Ini dekat UK, I'm talking about UK okay? Ada kebab untuk UK Ada fashion, ada teknologi Nak dapatkan diskaun Cuma satu saja tentang teknologi Nanti saya cerita dalam tu kalau siapa-siapa yang tak Dah membaca saya punya tu uh, Dekat hmm. Malaysia lah ni Only Apple Music Siapa nak beli iTunes Music Boleh dapat diskaun Menggunakan uh, simpanan oh, ID. Okay. <laughs> so, hmm. so uh, tidak boleh pakailah. Tidak boleh. Ada beauty, ada lifestyle, ada health and everything. So, of course, menggunakan Unides. Yang mana Unides ni adalah service provider yang memang di bawah simpulan Unides dah hmm. me, dah approve ataupun um, terima. Siapa-siapa yang melalui simpulan Federation boleh dapat discount. Kalau you dekat UK Dari student UK Dan you daripada Malaysia menetap, Apa Pergi ke UK sekejap You could actually Have all this The learning hmm. The food and drink The fashion The beauty Lifestyle Health and fitness In UK Boleh hmm. dapat Mana-mana berada pun kan hmm. uh -huh. uh, Di mana berada Tapi Untuk Malaysian you, Tapi no Bukan benda yang berada Encik Faiz Kalau dekat UK Sebab semua-semua okay. uh, benda ni adalah UK punya service provider Maknanya restoran pun UK hmm. Jadi restoran, oh, okay, UK ni, okay. Okay, restoran ni dah work dengan Unidas Bagi offer Kepada UK Federation mm -hmm. Untuk student dia Menggunakan uh, dia punya ID dengan password of dia punya university di UK untuk dapat Discount Alright Faham-faham Ah uh, cuma dekat Malaysia ni Unidays ni okey juga tapi satu je. Maknanya dia bagi Apple Music iTunes ah uh, I think berapa peratus saya tak ingat. I think 50% or 40% off. Jadi maknanya you boleh beli lagu dalam iTunes ah uh, dapat diskaun. Okay, <laughs> okay, okay lah tu kan. <laughs> uh, okay but but we're talking about now very early stage. But hmm. model discount discount benda-benda macam gini is still not catching up. Belum ada dekat Malaysia hmm tak, belum meluas belum meluas belum meluas belum yeah. meluas tapi i won't be surprised kalau dengan adanya benda ni dan the moment people can start actually banyak you know hopefully uh, kalau boleh semua join the federation and see the benefit siapa-siapa yang ada di sini yang hmm. mungkin daripada Yusim dan nampak dah ada benefit tapi siapa hmm. yang tak dan daripada Yunsi lain yang memang belum part of si maka please consider dan we are very very happy to actually bagi proof of concept um uh, untuk proof uh, untuk buatkan bagi penerangan and so on and so forth macam saya bagi penerangan pada Usim sekarang dan juga inisiatif yang kita buat bersama SDEC dengan uh, Puan Khadijah dan dan uh, yang lain, lain lah. so benda-benda ni semua is something yang memang penting dan the benefit will be uh, meluas selain daripada benda-benda okay. macam ini kata ada dah biasiswa, adakah bottom 40. Benda-benda macam gini, kita boleh adakan, boleh direct kata you B40, uh, boleh buat dapat diskaun dekat benda-benda macam ini menggunakan you sim ID dengan password on pelajar tu. So kalau hmm. memang boleh diidentify jadi maknanya bukannya pakai kad sebab gini uh, the, the the beauty of menggunakan ID dengan password secara real time dan secara live adalah Macam gini For as long As you Seorang pelajar Di USIM mm -hmm. You boleh dapat Tapi the moment You dah no longer pelajar Daripada USIM You tak boleh dapat Jadi tak perlulah Macam kata orang Katalah ada USIM card Setengah orang kata Dah dah bukan student pun Dia kata oh, I'm USIM student uh, Can I get this mm -hmm. discount? Tapi sebenarnya That card Macam mana you nak destroy Betul juga okay. kan You see, mm -hmm. tak boleh. Jadi maknanya dengan adanya kad, bawa lah kad lah. Mungkin kad pencin mungkin <laughs> boleh juga <laughs> macam saya. That one is acceptable because ada IC. I'm talking about you seem uh, you seem ID. I tak tahu lah mungkin ID. ada ID, like, ID ke whatever. The moment you no longer dapat ID tu to be accessible, to be authenticated in real time, every time, kalau tak boleh aja, Because Bila you no longer a student Memang ID dah tak ada Betul tak? A account tu tutup lah kan? Exactly <laughs> uh, Bila account tak so tutup Tak semestinya so Perlukan card Yang penting ada account Ada ID tu kan? Exactly my point So itu mm -mm. dia Jadi You boleh memang buat Secara senang You nak You nak offkan orang Orang tu dah pencin Orang ni dah keluar Daripada tempat Benda tu just Kup, Habis Dah <laughs> tak betul, dapat enjoy betul, The benefit betul. Macam benda benda Macam ini. So mm -mm. These are the things yang perlu people kena realize how important it is that the university ID ni semua memungkinkan kita buka luas segala aplikasi. I mean, saya tak boleh cerita banyak tapi I can talk until ni tapi bukan ni enough untuk saya cerita tentang benda ni sesuatu yang worth ataupun berbaloi untuk difikirkan. Betul. Di dalam kampus sendiri saya rasa macam-macam boleh buat bila prof kongsikan ni kan. Berbagai perkara boleh buat. Sangat menarik. Betul. Okay. Betul, now betul, I think I come to my the the, the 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 to to the end. I think I think there hmm. are two more slide. Uh, I think one more slide uh, one or two more slide sebelum saya ada take home point. I think take home point tu pun saya habiskan sekali ya cik Faiz. Betul, betul. Boleh okay. boleh prof terus uh, ceritakan tentang kesimpulan terus. Ha uh, sebab kita okay, nak tengok lucu dan juga apakah yang boleh prof uh, simpulkan. Silakan. Okay. terima kasih. Baik. Okay. what can we expect? Apa yang kita boleh expect dan jangka di masa depan? Sebenarnya masa depan dah bercerita tentang zero trust. Aha, zero semua orang trust. kata zero trust. Apa benda zero trust? Apa ini? dia tu? <laughs> saya pun okay. terfikir apa zero dia tu? Zero trust zero. Zero trust model ni eh, hmm. oleh kerana banyak sangat kepalsuan, semua orang dah tak trust. Okay. Tak ada satu pun. Jadi maknanya apa yang dikatakan zero trust ni maknanya langsung kita tak boleh trust. <laughs> hmm. Maknanya there is no such thing as a trusted user. Semua user you memang tak boleh trust, semua user melainkan dia dah, boleh buktikan yang dia adalah dia memang you cannot trust. So you assume that semua orang dengan ada niat yang memang tak bagus Dan you don't trust anyone. And that maksudnya is maksudnya secara the asasnya asalnya memang tak boleh percaya. Asalnya you <laughs> no trust. Betul. Memang maksudnya tak kan? percaya. Siapa ah, pun. Okay, okay apa-apa ah, right, right. pun pengguna tak boleh percaya. Itu dia punya dia punya dia punya apa kata orang Maksud dia dia, lah, ah, ah, dia punya dia punya dia punya dasar dia lah. Ada ah, dasar, okey. Model yang lah model dia. Betul. Itu satu, tapi sebenarnya okay. sebenarnya ada juga benda ni apabila setengah orang some people dia kata oh tak boleh dia kata to prevent unauthorized access untuk untuk kita apa prevent Excess uh, yang unauthorized, kita terus hmm. langsung tutup. Tak boleh juga. Okay? Hmm. Kita manage the risk. Kita manage the security risk. So, apa yang Zero Trust Model dibuat is actually apabila user tu dah authenticate, dia masuk lagi satu hmm. level yang mana dia disimpan dalam satu uh, gelembung security. Uh, kita ada gelembung pandemic atau gelembung apa? Oh, okay. Security dalam bubble. Pelancongan. <laughs> so, dia, dia akan diplacekan dalam security bubble. Maknanya, you masuk, masuk juga. Tapi you nak macam dipenjarakan sebagai security bubble, maknanya you your your perimeter, your access is actually well defined. Maknanya, you mana you pergi, dia akan security itu takkan berubah. So, benda ni in the case of cloud ke dalam internal cloud. So, user hanya dibenarkan access untuk authorize resources saja, uh, Bukan kata everything yang memang boleh access. Ataupun benda-benda uh, yang access authorize resource. Dan juga tak boleh directly access other user. You kena minta permission dengan orang. And ada further authorization and so on. Itu satu. Dan yang, ke, ke, yang the other thing is. Banyak-banyak URL yang ada sekarang pun akan ditutup. Maknanya di kan Tak nampak URL tu. Jadi apabila you tak nampak URL tu jadi maknanya you tak bolehlah nak klik sana klik sini. Okay? Dan sensitive data yang ada di dalam sana okay, is actually tersembunyi daripada pandangan siapa-siapa yang unauthorized to do so. Okay? So itu satu. Yang last part ni is actually yang kadang-kadang setengah orang tak berapa suka tapi benda ni is necessary given dunia yang penuh kepalsuan ni. So each user hmm. setiap satu user is always monitored. Maknanya dia akan sentiasa dimonitor. Ke mana dia pergi macam ada pak guard ikut dia menggunakan proxy. Okey. Maknanya hmm. satu teknologi yang memungkinkan kita dilihat dari segi. Kalau katalah I put it this way lah. Kalau kita pergi untuk ada satu tujuan. Kita akan terus pergi dan pergi kepada satu tujuan tu. Tapi, dari segi uh, behavior pattern ataupun kelakuan orang ni, kadang-kadang yang tak ni dia, dia pergi tengok sana, dia pergi tengok sini, dia pergi tengok atas, hmm. dia pergi tengok bawah. So, the, the, kelakuan dia yang macam itu, suspect kan? Uh, so, apabila nampak macam itu, in real time, orang boleh nampak orang ni menyanyah-nyanyah. Maknanya nak pergi sana, nak pergi sini. Maknanya memang orang ni sengaja dan memang ada mungkin ada niat jahat untuk mencari-cari dan menengok-nengok, menjenguk-jenguk. Macam macam si pencuri nak kena tengok-tengok dulu kan. Dia, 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 nampak satu pattern yang tak kena lah. Selalu pattern Betul. biasa je kan. Ha, kalau Aa. nak buat baik tu sama je tapi ni nampak lain macam punya pattern kan. Nampak so, dia macam akan... macam macam orang so. ni dia kata cocok sana cocok sini. so that is detecting <laughs> erratic behavior in real Faham. time. Faham. Mm -hmm. So that is actually what zero trust and that will be in the future and that will be another subject of discussion Gila-gila, the technology pun is coming in, dan even oh, that technology sebenarnya can be put to good use as well being put to bad use. Hmm. Kalau macam kata, if I can use the word lah, uh, negara polis ataupun police state. Hmm. Uh, okay, I give you one example. Kita punya neighbouring country yang yang kena ada junta tu kan. Mm -hmm. Jadi benda-benda macam ini, ini dia gunakan untuk monitor orang ni dan dan jadi tak ada freedom dan privacy. Ah, mm -hmm. itu satu pula yang <laughs> yang muat memungkinkan. Lep. But of ah, course, satu satu reality apabila ada ma macam model macam ni lah kan? Ah, mm. ada ada police state, ada orang akan polis monitor your behaviour. Jadi secure apa sah, privacy kita dah ah uh, dah tak, tak berapa bagus. So basically hmm. all these things sebenarnya is an evolution of the internet, evolution, evolution of how you use the internet, evolution hmm. of whether the, the it is a trusted user and now in this case is a zero trust, semua orang is being monitored. Tapi tak apa. Itu sebenarnya is a faces in life, ya, yeah, faces in life. So it's my take home point. This is my last slide. Okey, okay, ini nah. saya kira sebagai kesimpulannya, Prof. Eh? Okey, kesimpulan ni. Silakan. Saya dah, Baik. Saya dah bercerita lebih dekat, dekat setau, satu jam lebih tadi ni kan. What is sebenarnya, the... sebenarnya Prof, belum puas lagi. Banyak lagi sebenarnya kazanah ilmu yang kita nak gali lah. Tapi masa memang macam masa kita. Masa memang, saya tahu. <laughs> saya tahu. Tapi tak apa. Tak Tapi tak, apa, tak apa. Silakan. Uh, saya, saya hmm. kalau boleh nak buat take home point. Maksudnya take home point ni sesuatu yang memang buatkan kita fikir harap-harap semua audiens yang ada akan start memikir semuanya saya akan point balik is all about trust assurance ketentusahkan kepercayaan kita sama ada kita boleh percaya levelnya 100% ke 80% percaya it's all about trust sebenarnya benda-benda ni amanah dan trust sebenarnya diterapkan dalam nilai-nilai keislaman kita it's all about Betul. trust kita tak boleh sebenarnya buat memang benda-benda macam gini can be good use to bad use all uh, semua is all about sama ada kita nak trust dan insya Allah uh, macam mana kita how far is our iman towards actually upholding the trust okay so itu satu penting yang kena semua orang kena tahu satu lagi yang kedua yang saya cerita your university ID Uh, ini cerita tentang ID yang Encik Paiz kata sebenarnya adalah kita. Your university ID is the testimony of your real identity. Maknanya di situlah selagi... Uh, saya tak tahulah mungkin in the case of UPM is email for life. Jadi maknanya uh, memang kita boleh gunakan itu sebagai kita punya identity as a testimony of your real identity on the internet. And to me, uh, kalau saya boleh bagi suggestion the university policy sepatutnya allow this uh, email to be used for life. Okay, allow this email to be used for life. Saya tak sure lah uh, di uh, di UC macam mana, tapi in the case of Universiti Putra Malaysia, if I'm not mistaken at least with the academic, it is email for life. Jadi maknanya, hmm. you boleh guna. Yes, no doubt, you akan dari segi entitlement you, you dah tak boleh nak log in, you dah tak boleh hmm. nak buat claim, you dah tak boleh buat apa-apa. Tapi email tu boleh digunakan sebagai sense of loyalty, sense of belonging oh. to the university. Okay. Belonging lah, eh? a sense of belonging. Dan sebenarnya hmm. the university should benefit from giving back to UC some usim lecturers or some student maybe well off jadi ceo jadi apa benda dengan adanya benda ni dapat email for life sekurang-kurangnya so dengan oh usim edumail this my email bolehlah saya bagi donation balik so the sense of belonging and loyalty is something okay is something yang correct me if i'm wrong this is from my personal experience is a little bit lacking dekat malaysia Okay We, Saya tak nampak Because saya tak nampak terlebih lebih lagi dengan Yang sekarang ni Okay mm -hmm. Yang sekarang Maknanya kalau macam saya dulu Saya ada student-student yang memang Zaman-zaman dulu-dulu punya student Dia still mm -hmm. nampak sense of belonging To the university Tapi oleh kerana kecepatan Dan kepesatan Dan kena dengan pandemic in everything I rasa the sense of Kekitaannya tu mungkin dah amat berkurangan mm. Okay So I'm giving you my example just sikit lagi kan. Sebenarnya I still cherish, I still segono tengok American football of my university dekat Iowa State dulu. Ah um, minggu lepas dia dia menang. Minggu sebelumnya ada dua tiga ada dia kalah. Kita sampai masih sekarang, nak... eh? sampai, sampai sekarang eh. Sekarang. Sampai, sampai sekarang follow follow eh. Yes. Oh, right. I graduated in 1986. Oh lama dah. <laughs> Okay, I start 79, I graduate hmm. in 1986. Of course, memang hmm. orang kata, oh, uh, you all, you duduk sana sampai 7 tahun, banyak memory, banyak apa. No, that's hmm. not the point. The Yelah. point is, oh. sense of belonging tu, Cik Faiz. Sense yes, of belonging yes. tu. Masih ada rasa ke kepunyaan, kepunyaan kita yes. lagi. Masih rasa tu. Walaupun dah bertahun-tahun kan, sampai sekarang ni tahun 2021. Betul, betul. You are right. In fact, in fact, I lebih ingat yang itu Daripada ingat My second degree Which is my PhD Is from University of Durham Oh Okay You see Inilah <laughs> Besar, sebenarnya, Besar. Hmm. Yes Inilah sebenarnya hmm. Yang saya nampak Tak ada Kurang Kalau tak kurang kalau ya. Mungkin saya boleh kata Kurang dekat Malaysia okay. Or maybe okay. none you at diperbaiki all lah. ha, Boleh kita katakan Di sini Di Malaysia betul. lah kan Secara amnya Mungkin boleh ditambah baik lagi Betul It start hmm. It's very simple Kalau boleh That university allow To have the email For life I think senang You nak contact balik <laughs> Itu saja Provided that The university also uh, uh, Seronokkan uh, Buat something Yang will benefit the student Bukan main Just baling Lecture e Exam And then There you go You go off No Adalah benda-benda lain Yang pembangunan sasiah Yang perlu diperlukan Okay Ah itu satu poin yang saya cakap. Okey, Prof. Okey. Ah poin nombor 3, the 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 the, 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 the tiga yang sebelum the last point, with hmm. credibility and privilege yang you ada ni comes responsibility. Hmm. Apa pun trust comes with responsibility. They know the ya apa ni, time will come whereby uh, very very soon now dah tak ada dah sifulan ben sifulan untuk access semua access need identity verification. Itu saja yang yang pada saya adalah sesuatu yang amat penting dan last point. Ini saya punya last. This is I thinkin the ultimate aim. Virtual world is like the real world. You are responsible for your own action. No more ani uh, uh, apa ni no more ni perpatahan Malaysia apa, apa? peribahasa perpatahan Melayu uh -huh. no more no more baling batu sembunyi tangan sekarang banyak sangat baling batu sembunyi tangan <laughs> okey memang banyak sangat dia baling sana sekejap dia sumpah seranah sana sini kan tapi dia sebab boleh sembunyi tu kan <laughs> ha? boleh sembunyi tangan tu sebab tu And banyak exactly lah. <laughs> no more baling batu sembunyi tangan ni sebenarnya perpatahan Melayu ni betul sebenarnya there will <laughs> soon be Virtual world yang you, you ingat You boleh lepas baling batu Sembunyi tangan ni Harap-harapnya Tak akan berlaku uh, Selamanya Dan virtual becomes like the real world Because They know your identity Kalau you ingat yang tu Okay actually sekarang mungkin tak ni because Google know your identity tapi dia saja tak nak reveal melainkan you buat something bad Google will penalize you <laughs> or the American will come and and hantar misal ke <laughs> minta maaf lah. <laughs> but yeah, masa tu dia tahulah kita kan betul hmm. they know your identity <laughs> uh, itulah my my apa yang saya boleh kata everybody semua terima kasih that is my take home uh, apa statement No more baling batu sembunyi tangan because they know your identity. Okay. Terima kasih yang itu. Saya rasa saya dah end my presentation. Mungkin nak, nak question and answer ke, nak ada sembang ke. Boleh saja. Sampai sampai ada ke soalan-soalan so, ke? Baiklah, baiklah Prof. kita insyaAllah soalan-soalan ruangan sebenarnya ruangan live ni akan terus dipaparkan di di Facebook. Dan juga kalau ada persoalan-persoalan walaupun telah pun berakhir sesi pada hari ini Mungkin ada okay. juga penonton yang tak sempat menonton, boleh terus okay. bertanya, kalau boleh terus bertanya pada sesi lain mungkin kita boleh uh, terus menjawablah. Tapi apapun untuk sesi pada hari ini kita rasa sekadar uh, itu yang telah pun prof sharekan sebentar tadi sangat-sangat sangat, uh, sangat-sangat besar orang kata uh, nilai ataupun kazanah Kazanah pengetahuannya. Uh, banyak istilah-istilah juga yang mungkin para penonton baru terdengar dan juga baru terfikir, baru terbukanya Uh, yang paling penting Betul. paling utama yang prof bawakan sebentar tadi adalah bagaimana kita ni ada identiti kita walaupun kita di dunia maya visual yep. kan uh, kita tetap ada identiti identiti kita ingat ya eh, prof pesan tadi jangan ah uh, tak ada lagi baling batu sembunyi tangan uh, sebab Betul. macam mana pun orang tahu kan siapa kita kan uh, so Betul. so secara secara kesimpulan daripada pada pada, pada, uh, pada hari ini alhamdulillah, uh, alhamdulillah dengan tajuk the rise of BYOI Enterprise Identity Beyond Campus kita ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada panel jemputan kita pada hari ini Profesor Dr Suhaimi Nafis. Uh, beliau adalah uh, pengasas sifulan Malaysia dan juga CEO Biruni Soft. So saya kira sesi pada hari ini uh, kita ambil bawa balik ke rumah uh, pesan-pesan ha, huh? pesan-pesan otai pesan -pesan. kita, pesan-pesan expert kita untuk kita jadikan uh, suri teladan untuk kita jadikan pengamalan dan juga practicality dalam menjayakan lagi kehidupan kita terutamanya di dalam orang kata buana maya ni cyberspace ni. Insyaallah moga ya. bertemu lagi dalam ruang lensa digital di okay. lain kesempatan. Ha, terima kasih ha. sekali lagi kepada Terima kasih. Uh, mungkin saya punya final word CIPS. Ah ya, uh, saya, sila, uh, saya memohon. Uh, terima kasih kerana diberi peluang untuk berselote. Hmm. Saya harap uh, semua orang dah benefit dan apa yang baik Allah. semua datang daripada Allah, apa yang kurang baik adalah semuanya datang daripada saya. Dan saya memohon maaf. Saya sekiranya ada terkasar bahasa, terlepas pandang, dan mungkin kadang kegairahan saya bercerita ni mungkin ada orang menyinggung perasaan orang. Saya memohon maaf berbanyak banyak. Dan saya bagi tahu email saya yuswaimi@sifulan.my ataupun sohaimi@upm.edu.my at email saya dekat UPM are uh, for life dan itulah sebenarnya kalau siapa-siapa ada soalan nak email saya nak buka ke Facebook uh, itu nanti you kena alertkan je. saya jarang-jarang buka Facebook sekali so, aja soalan kalau cepat isuti oh, okay, okay. boleh uh, boleh you, you boleh. alertkan saya eh hey, Dr. Sohaimi ada soalan yang ini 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 orang nak saya cuba jawab dan sekiranya saya tak cuba tak dapat jawab i hope that my my apa kolej Encik Farhan, Muhammad Farhan Saugi atau Encik Irfan aa, dengan hmm. aa, puan, apa Cik Atikah ada di sini dan dia akan bantu saya insya-Allah. Dan insya-Allah, insyaAllah amin support kami homegrown aa, apa ni Biru dan juga si Fulan untuk uh, ke depan dengan lebih aa, meluas lagi insya-Allah. InsyaAllah. Alhamdulillah. Asdaq dan juga usia berbesar hati aa, dapat Bersama Prof pada hari ini Semoga usaha ini mendapat keberkatan Allah Taala. Semoga berjumpa Amin. lagi dalam sesi Yang akan datang di Lensa Digital Sekian Amin. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam